Okay, hari ni kita nak review food processor. Okay, kita unboxing dan kita tengok macam mana dan apa kegunaan dia. Dia multifunction food blender . Okay, ni rupa dia. Okay, ni unit motor dia. Dan ni alat pengisar dia. Dia ada 4 mata pengisar dia. Dan mangkuk dia, mangkuk aluminium. Ikut sini, shave ice pun boleh . Okey, kita try menggunakan ice. Okey, kita masukkan ice. Okey, kita tengok. Dah jadi ice dah. Boleh buat ABC. Macam-macam kegunaan boleh . Kita nak kisar. Tengok sini. Okey. Berminat boleh tekan beg kuning untuk beli. Okey, dah siap ABC homemade dari food processor.